Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير. الحمد لله الحمد لله sama-sama kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah taala masih kurniakan umur kepada kita, taufik hidayah boleh kita sama-sama salatul subhi pada pagi yang mulia ini dengan cara berjemaah. Alhamdulillah. Tafsir dari surah Al-Mutaffifin, Allah Ta'ala cerita sikap bagaimanakah orang musyrikin Mekah dia nganyi-nyanyi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya cara dia iaitu yang tahakun, dia melalui dia suka, dan juga dia yatawa mazun, dia buat rupa, dia buat muka, dia akak kening, itu makna yatawa mazun. InsyaAllah hari ini 31 dan seterusnya dengan izin oleh Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladhallun. وَمَا أُرْسِلُ عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ عَلَى الْأَرَائِكِ يَنْظُرُونَ هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. InsyaAllah dengan masa yang kita ada, kita akan tengok. Allah Ta'ala cerita, wa idzan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Jadi orang kafir pula apabila dia kembali kepada fuq dia, ahlihim ni makna warga ke ataupun makna fuqhom dia, makna kata kumpul sekali dengan dia. Inqalabu fakihin, dia klik dengan supaya, klik dengan rasa gembira. Fakihin, fakihin ni makna suka, makna suka, makna apa dia panggil, puas hati. Lalu tu lah kalau kita tengok kalimah fakihin ni, dia nak ada satu kalimah bahasa Arab, al-fawakih. Fawakih, fawakih ni makna buah kayu. Buah kayu ni makan untuk bukan kenyang, makan untuk suka, makan untuk rasa menikmati dalam buah-buah itu. Orang makan buah dia kan, bukan makan siapa kau kenyang. Ada juga orang makan siapa kau kenyang, tapi buah dia ni kalau kenyang kau star je. Semakan tu je, dia tak lepas daripada nasi juga. Dia tak lepas daripada gandum juga. Tapi fakihin ni asal makna suka. Dan begitu juga buah-buahan ni makan bukan untuk rasa kenyang, untuk rasa menikmati buah-buahan tu tu. Sebab itu Allah Ta'ala cerita berkenaan dengan orang musyrikin Mekah ni, apabila dia boleh nyanyi, dia boleh nganyi kepada orang Islam, dia klik kepada keluarga dia, dia klik kepada puak dia, dia klik kepada ahli dia, dia rasa puas hati kerana dia boleh nganyi kepada orang-orang yang beriman kepada Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Ini adalah sikap deki orang musyrikin Mekah kepada
orang Islam khususnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada nabi ni buat ngenak kepada musyrikin. Nabi tidak pernah bunuh orang, dan bahkan Nabi sebagai tepat gedung taruh harta benda pula bagi musyrikin Mekah pada masa Mekah dulu. Tetapi oleh kerana dia tak setuju kepada Nabi, kerana Nabi bawa agama Allah Subhanahu Wa Taala, lalu itulah dia klik kepada puak dia, kadang dia seronok suka. Ini adalah sifat dengki yang Allah Taala tunjuk kepada orang Islam, bahawasanya orang musyrikin tu dia dengki pada orang Islam. Walau sikit pun dia kena cari kritik untuk dia nak cari kobok prom. Orang kita ni kan buat molek 1000 kali molek, kalau ada kesalahan heso je orang tengok. Orang kalau dia nak pergi, dia pergi salah tu, dia nak pergi kesalahan 1000, dia buat baik, dia sedekah, dia buat gotu, dia buat gotu, kecek sikit apa. Tapi kecek apa mana? Hak salah dan silap dia. Begitu juga Nabi SAW ketika mana Nabi dakwah, Nabi amin, Nabi jujur, Nabi benar yang Nabi at-taklid. Tetapi setelah mana Nabi bawa agama sallallahu, agama Allah Subhanahu Wa Taala, lalu itulah dientikan oleh orang-orang yang tak suka kepada Nabi. La ilaha illallah. Wa idza ra'awhum, dan apabila mereka tengok dia, tengok orang beriman kepada Allah Taala, qalu inna haula'i ladallun. Lalu tu mereka matah tubik selalu dah. Royak selalu dah, betul-betul selalu dah kata inna haula'i ladallun. Sesungguhnya puak ni, puak beriman kepada Allah, puak beriman kepada Muhammad ni adalah orang yang sesat. Allahu akbar. Tinggal agama tok nenek moyang ni besar yang dulu ni. Tok nenek moyang bawa lagu ni kita mari tinggal. Allahu akbar. Sebab itu kita mengikut asas agama, bukan mengikutkan perbuatan daripada mana-mana tepat. Bukan makna kata tok kita buat lagu ni, tok kita buat lagu ni kita ikut. Tak. Kita mengikut dalil yang soreh dan wadih daripada ibu bapa kita. Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tu musyrikin Mekah ni apabila Nabi tinggal agama tok nenek semua berhala ataupun buat satu perkara yang tak serupa dengan musyrikin Mekah ni, dia hukumkan orang tu merupakan orang sesat. Allahu akbar. Sebab tu hukum ni dia adalah satu daripada sikap orang musyrikin Mekah. Orang musyrikin Mekah dia tengok orang ni, dia suka hukum. Kita ni sebagai da'i, kita sebagai dakwah, kita sebagai orang raya. Sebab itu Allah Ta'ala kata ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mu'izah. Itu hijau kita. Kita tengok orang duduk dalam keadaan sesat, kita tengok orang duduk dalam keadaan tak kena, kita tengok orang yang buat satu perkara yang tak serupa dengan hadis sallallahu alaihi wasallam, hijau kita bukan hukumkan dia. Hijau kita ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mu'izah. Al-mawizatil hasanah. Itu hijau kita. Dah ajak royak dengan apa dia panggil? Dengan sabili rabbika bil hikmah. Dengan cara yang kena, dengan cara yang datang daripada Nabi, dengan cara yang penuhi dengan al-hikmah. Dah makna kata dengan ilmu yang kita ada. Kita bukan sebagai qadian, kita bukan tok qadi yang nak menghukumkan ini adalah bagaimana, seperti mana musyrikin Mekah hukum kepada orang Islam kerana tinggalnya agama nenek mereka. Tapi itu dah kita sebagai pendakwah, royak hak mana kena, tak kena, betul tak betul, bukan kata sesat, bukan kata lagu tu lagu ni, dak keadaan yang kita apa dia panggil, yang musyrikin Mekah buat tunjuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui hukumkan Nabi adalah kumpulan yang sesat. Lalu tu Allah Taala tamnik kepada orang musyrikin. Allah Taala kata wa ma ursilu alaihim hafizin. Tidak Allah Taala atakan mereka ni untuk mari jaga perbuatan orang beriman. Dia nak mari hukum, nak mari jaga kata orang beriman buat lagu ni kena tak kena, bukan kerja dia. Dan bukan kerja musyrikin. Musyrikin ni Allahu akbar, tuai sesat tu orang panggil kata tak perasa kata tuai sesat. Dia duduk perasa kata dia dalam kebenaran, dia perasa kata dia kena, dia perasa kata Allah Taala tak tinggal dia.
tapi keadaan dia tinggal Allah Subhanahu wa taala. Lepas tu Allah Taala kata tidak, Allah Taala utuskan mereka tu tu untuk mari jaga perbuatan orang beriman. Orang beriman buat salah ke tu, buat salah ke ni, dia mari hukum kata sesat, dia mari hukum kata kena tak kena. Tidak, Allah Taala kata fal yawmal ladina amanu minal kuffar yadhhakun. Maka pada hari yang orang-orang beriman kepada orang kafir, yadhhakun, Allah Taala balas balik. Allah Taala balas balik keadaan orang musyrikin yang mana dia duduk atas dunia, dia tengok orang beriman, yadhhakun, dia suka pada orang beriman. Dia nganying pada orang beriman. Kadang-kadang orang kita ni silap pakai piyah sikit, orang kata, "Oh, piyah hari ni." Tu nak ayat kata, dah pelik juga orang kita. Tapi buat kejahatan ni dalam keadaan zahir orang tengok ni tak ada kata gapo. Suka pula, senap senul pula. Allahu akbar. Tapi dalam keadaan buat kebaikan, orang yang tak setuju tengok ni dia komen dulu dah. Buat baik lagu tu, lagu ni, subhanallah. Tapi tu Allah Taala tukar di akhirat sikit lagi, fal yawmal ladina amanu minal kuffar yadhhakun. Pada hari tu tu iaitu hari kiamat. Hari yang orang beriman masuk syurga, hari yang orang kafir masuk neraka, hari yang orang kafir kena azab, hari yang orang kafir kena apa dia panggil saksan kedi di hadapan Allah Taala. Allah Taala kata alladina amanu, orang yang beriman tadi, minal kuffar, daripada orang kafir, yadhhakun, suka balik. Allahu akbar. Gapo pepatah dia kata warak tilang dangkwa. Suka belakang ni lebih sedap daripada suka mula-mula lagi. Suka mula-mula dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua Allah satu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ibadat pada Allah yang satu, tak ibadat dua Allah, tak ibadat tiga Allah. Dia suka nganying kepada Nabi. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang beriman akan suka kepada orang musyrikin Mekah dalam keadaan dia diazabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal iyadu billahi min dalik. Alal araiki yanzuru. Allahu akbar. Di atas al-arikah, di atas tempat nyana, di atas katil, di atas kisi spot, di atas kisi sofa, yang zurun, mereka tengok. Allahu akbar. Ni orang beriman kepada Allah Ta'ala, balasa yang Allah Ta'ala tunjuk bahawasanya senikmat-nikmat orang beriman ni boleh masuk syurga Allah Ta'ala. Dia boleh duduk dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia boleh bersama dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dalam keadaan itu, dia duduk nyana, dia duduk suka, dia penuhi dengan nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Lalu tu Allah Ta'ala akhirkan ayat dengan hal thuwibal kufaru ma kanu yaf'alun. Allahu akbar. Pada dengan perbuatan orang kafir, dengan balasan yang Allah Ta'ala tunjuk kepada mereka di akhirat nanti. Balasan dunia ni tak nampak mana. Orang dulu ni Allah Ta'ala tunjuk balasan di dunia. Kaum apa dia panggil Nabi Soleh sendiri, Allah Ta'ala tunjuk balasan ketika mana mereka ada di dunia. Allah Ta'ala balik bombing. Allah Ta'ala musnahkan kampung. Allah Ta'ala buat segala perkara yang mana Allah Ta'ala tunjuk kepada mereka supaya mereka sedarkan kepada perbuatan yang mereka buat. Sebab itu kepada umat Nabi ni Allah Ta'ala tak bui. Allah Ta'ala tak bui kepada umat Nabi SAW berimeh atau tidak berimeh, dengan balasan yang teruk berat. Sekadar tsunami tu biasa sahaja dah. Sebab itu Allah Ta'ala kata hal thuwibal kufaru ma kanu yaf'alun. Pakaian perbuatan yang mereka kufur kepada Allah Ta'ala sesuai dengan perbuatan yang mereka buat di dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dia mereka buat? Mereka nganying, mereka suka, mereka ambil benda tak comel orang Islam lagi buka rahsia. Semua tu merupakan perbuatan orang musyrikin Mekah kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah akhir daripada ayat suratul Al-Mutaffifin. Maka insya-Allah Taala besok pagi kita akan masuk dalam surah Al-Insyiqaq. Ya Allahu akbar. Surah berkenaan dengan kiamat lagi. Insya-Allah Taala dengan izin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu Taala alam bisawab. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.